Dan Muhammad Lutfi, gula sukralos macam mana stevia? Okay, right. Sukralos ini tergolong dalam pemanis semula jadi, sama seperti stevia. Ia tidak mengandungi kalori, so selamat digunakan. Okay, sebab bagi saya ini sukralos ini kita gunakan dalam produk Amara White kan. So bagi saya, kalau orang nak amalkan produk pemakanan kesihatan ini, dia kena sedap. Kalau tak sedap, orang makan sekali dua kali lepas tu susah nak amalkan. So, sebab tu kita pentingkan juga untuk mewujudkan rasa manis ini, supaya kita tahu manis tu orang suka. Okay. So, sebab tu kita perlu gunakan gula, tetapi kita gunakan gula yang bebas kalori supaya ia tidak menjejaskan tahap kesihatan seorang.